Dalam catatan di laman Facebook, Perdana Menteri berkata kerajaan Malaysia committed memastikan keselesaan rakyat bukan sahaja melibatkan infrastruktur dan fasiliti perumahan tetapi juga keselesaan menggunakan fasiliti di lebuh raya. Perkara itu ditekankan beliau ketika merasmikan Rehat dan Rawat Seremban Arah Selatan RNR Lestari pertama di lebuh raya negara ini. Ia menggunakan tenaga solar dan sistem penuaian air hujan yang dapat menjimatkan penggunaan elektrik dan air.